berak dah. Jom keluar, jom. Jom. Berak ke apa? Keluar. Gak ak. Sudah. Nah, keluar. Cepat keluar. Sini, keluar sini. Sini cepat keluar. Keluar. Pandai. Cepat keluar sini. Cepat. Nah, keluar. Cepat, takkan ada di dalam tu. Nah, keluar. Main pula dalam ni dah. Dah, jom. Berak tak? Haa, masuk dalam. Haa, duduk dalam. Berak. Tak nak? Oi, tak nak dia. Tak nak. Dia nak apa? Nak apa? Nak dengan Baba? Nak apa? Nak main? Jom masuk dalam toilet. Masuk dalam toilet. Jom, toilet jom. Haa, masuk toilet. Tengok berak tak? Kencing tak? Haa, kencing. Tak nak? Oh, nak. Okey lah, jom. Tom. Sini, cepat. Tom. Tom. Hey. Sini. Jerry. Kacau. Tapi tengok aja, jangan kacau. Tapi tengok aja. Tapi. Hai. Tanak. Jangan kacau. Hai. Tapi. Jangan kacau. No. Jangan gaduh, tu kadik. Baby. Baby. Hey. Barang sangat ni. Dah pergi tidur. Dah pergi tidur. Tom, Jerry,
Kibi, Kibi pergi tidur. Kiri, sangkut tangan dah. Kita baru satu bulan. Ini Tom, sana Jerry, Tom and Jerry. Jangan mandi air tu, Jerry. Jangan mandi air tu, kan? Eh? Jangan mandi air, air minum. Pak sini lah. Wah, mandi pula air tu, kan? Nak terjun. Makanlah pula dia. Jerry sini. Jerry Tom. Hah? Hah? Tom.
cepat. Oke, okay, bye-bye.